Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Nama saya Adam daripada TV PSS sekolah kita iaitu TV Dan saya akan menjadi pengacara untuk sesi bual bicara khas kita pada hari ini. Kami bersiaran secara langsung dari showcase KMR dari makmal komputer sekolah kami. Ini adalah program yang menghimpun kreativiti, inovasi dan idea hebat murid-murid sekolah kita. Hari ini, saya berpeluang menemui bual tiga tetamu penting yang hadir untuk melihat sendiri projek KMR, KMR sekolah ini. Kita ada tiga tetamu istimewa hari ini iaitu Encik Khairul Mizan, Ustaz Mazlan bin Muhammad, Guru Besar Sekolah kita, Encik Hadi yang di peratu PIPG sekolah ini. Encik Khairul boleh encik kongsikan apakah itu KMR dan tujuan KMR ini dilaksanakan di sekolah-sekolah? Okey. Okey, terima kasih kepada pengerusi majlis kita. Uh, adik Hadi, ya, siapa nama dia? Adik Adam. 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 Adik Adam. Okey, adik Adam. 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 Adik Adam. Adik Adam. Adik Adam. Adik Adam. Okey, uh, apakah yang dimaksudkan dengan KMR? Okey, KMR ni adalah kefahaman melalui reka bentuk. Di mana uh, tujuan utama uh, KMR tu dilaksanakan adalah untuk memenuhi uh, kehendak yang ada dalam uh, TS25 iaitu Transformasi Skor 2025. Okey, Salah satu elemen penting yang ada dalam uh, TS25 adalah KMR Di mana tujuan untuk menilai tahap kefahaman pelajar Terhadap projek dan kebentuk yang dilaksanakan dalam program tersebut Dan dalam masa yang sama juga, dia adalah satu kaedah untuk menilai uh, Tahap penguasaan pelajar uh, di dalam penilaian sekolah Nak bagi tahap 4 ke, tahap 5 ke, tahap 6 ke bergantung kepada KMR yang dilaksanakan Sama ada boleh berjaya ataupun tidak Ok itulah maksud KMR ataupun tujuan utama dia Okey, terima kasih Terima kasih atas jawapan Cik Khairul Ustaz Mazlan Ustaz bagaimana Ustaz melihat usaha murid dalam menjayakan projek KMR tahun ini? Bismillahirrahmanirrahim Saya uh, untuk melihat uh, daya usaha murid kita uh, SK-SK dalam melaksanakan KMR ini Uh, pertamanya saya melihat mereka telah memahami memahami apa itu projek yang akan dilaksanakan dan keperluannya itu yang pertama yang kedua bila saya melihat usaha mereka untuk menjana idea menjana idea dan membuat penyelesaian apakah projek yang akan dibina melalui KMR ini tadi ya? Eh? kemudian mereka seterusnya merancang, mereka bentuk mencari bahan membuat uh, kita panggil apa explore dia, dia buat apa ni inquiry dan sebagainya lah untuk men, men, sesuai dengan projek yang akan mereka buat nanti Okey, ok usaha okay. so, dia sangat sangat uh, kita panggil apa bersungguh lah bersemangat uh, okay. Siap. wah banyak usaha murid-murid sekolah kita Encik Hadi, sebagai WDP TIPG, apa pandangan Encik Hadi tentang pameran KMR yang dijalankan hari ini? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada wartawan kita. Okay. Alhamdulillah, kita punya program hari ini berjalan dengan lancar. So, saya tengok program hari ini menepati sasaran uh, TH25 yang kita uh, inginkan di mana saya lihat kreativiti anak-anak kita sebenarnya banyak eh so boleh pergi jauh kan dengan eco dengan hydroponiknya dengan dustbingnya kan so banyak idea-idea uh, yang keluar daripada anak-anak uh, kita pelajar-pelajar kita di mana dengan bimbingan guru-guru uh, insya Allah, anak kita boleh pergi jauh So saya percaya dengan program yang, dil, yang dilaksanakan ini dapat mel, lagi melahirkan anak-anak kita lah ha, uh, yang lebih cemerlang untuk masa akan datang. So saya harap program-program uh, begini uh, kita boleh pergi lagi. So bila saya tengok program-program yang dilaksanakan di sekolah ni banyak eh, uh, dapat melahirkan anak-anak uh, kita yang lebih uh, cedek pandai lah. Eh. So itu saja. Terima kasih. Terima kasih atas jawapan Encik Hadi tadi. Tentu Encik Hadi seronok tadi. Pada pandangan Encik Khairul, apakah kepentingan program KMR terhadap murid dan guru? Okey, pertama sekali uh, kalau kita tengok kepentingan dia kepada pelajar, kita nak melahirkan satu generasi yang berfikiran kreatif dan kritis. Okey, sebab dalam KMA tu, setiap projek yang uh, dilaksanakan ataupun yang dibuat oleh pelajar, kita nampak uh, kategori ataupun pemikiran kreatif pada projek yang dibuat tu ada kat situ. Okey, untuk guru pula, penekanan dia lebih kepada a uh, subjek ataupun mata pelajaran yang terlibat dalam projek tersebut. Jadi kat situ kena ada a uh, sematkanlah a uh, projek yang dibuat tu berkaitan tak di antara gabungan beberapa subjek yang telah dibincang ataupun ditetapkan dalam pelaksanaan projek tersebut dan dia mesti kena dengan silibus uh, syllabus ataupun di SKP yang dilaksanakan di dalam kelas sebab projek ni sepatutnya berlaku di dalam kelas waktu PDBC okay, bukan di luar kelas okay, dalam masa yang sama berlaku juga penilaian oleh guru kepada pelajar-pelajar sewaktu pelaksanaan projek tersebut okay, itulah jawapan ni Okay, terima kasih. Saya tak sangka KMR itu sangat penting. Ustaz, bagaimana? Ustaz, apakah perubahan positif yang Ustaz nampak melalui program KMR di sekolah kita ini? Terima kasih, Mak Cara, untuk perubahan ataupun transform sikap murid kita lah daripada sebelum ini, sebelum ada KMR ni, mereka agak pasif tapi bila ada kemar ini semakin uh, menambah uh, semangat dan mereka lebih aktif, proaktif, berlumba-lumba uh, untuk membuat yang terbaik. Apa dia projek yang terbaik? Apa dia yang uh, apa ni, aktiviti yang dibuat untuk ber bertanding antara mereka. Pertandingan yang sangat positif dan mereka lebih kepada kebat lah. Saya suka kepada kebat. Mana kemahiran uh, apa? Maba, kemahiran tinggi lah. Kebat tu. dan juga melentasi kita panggil dulu EMK. Elemen melentasi kurikulum. Di mana dalam uh, ni ada beberapa subjek yang disertai sekali lah. Dan murid semakin berkolaboratif, bekerjasama kita nampak. Uh, ada cemburu yang positif. Kita panggil, kan? ha, bukan cemburu yang negatif, cemburu yang positif Kalau seni menang, dia pun nak menang juga kan? Kalau Abang Sarab boleh menang, uh, RBT pun nak menang juga Jadi persaingan yang sangat positif Jadi itu kita nampak ada sikap yakin diri Dan refleksinya mengembalikan keyakinan diri dan kami boleh Terima kasih atas jawapan Ustaz. Bagaimana uh, Encik Adi, bagaimana PIPJ melihat peranan ibu bapa dalam menyokong projek seperti ini? Okay. Kami di API BG sentiasa menyokong usaha murni yang dilakukan oleh pihak sekolah, guru-guru dengan pelajar-pelajar. So uh, saya melihat peranan ibu, bapa, ibu bapa begitu penting dalam menyokong uh, dalam menyokong uh, kreativiti anak-anak, so, di mana kalau ibu bapa memberi sumbangan dari segi idea, eh, dari segi sokongan moral, insyaAllah anak-anak kita, pelajar-pelajar kita boleh pergi jauh lagi begitu penting sebab itulah pentingnya uh, peranan ibu bapa uh, dalam uh, menjayakan salah satu program hmm, tanpa ibu bapa uh, program tersebut susah untuk kita laksanakan seperti mana program-program yang kita telah buat sebelum ini uh, semua adalah sumbangan daripada ibu bapa so sebab itulah pentingnya sumbangan ibu bapa dari segi idea, kewangan, tenaga so aa uh, semua ini penting eh, untuk kita menjadikan apa jua program yang dilakukan oleh PIBG. So begitu uh, begitu penting dalam dalam uh, uh, begitu penting untuk kita uh, orang kata uh, membawa sekali ibu bapa dalam apa jua program yang dilakukan oleh pihak sekolah. Okay. Baiklah, semoga ibu bapa mengambil perhatian. Encik Khairul, apa harapan encik terhadap sekolah kami untuk melaksanakan program KMR di masa akan datang? Okey, uh, saya sebagai wakil daripada P uh, PPD, okay harapan saya kepada pihak sekolah terhadap uh, KMR ataupun program yang dilaksanakan di sekolah, benda ini uh, program ni kita akan teruskan, maksudnya dia akan dilestarikan di sekolah. Okey dalam masa yang sama uh, kita akan tengoklah dari segi peruntukan macam mana untuk tahun-tahun akan datang dari segi penglibatan pelajar, uh, khidmat bantu daripada pihak PPD untuk membantu sekolah supaya program ini dapat dilaksanakan mengikut uh, kaedah ataupun tata cara yang sepatutnya dan kita kita pun mengharapkan uh, kerjasama daripada pihak PIBG untuk membantu pihak sekolah uh, mungkin dari segi sumber kewangan ataupun khidmat bantu dari segi tenaga bagi Uh, melaksanakan program seperti ini supaya jadi lebih meriah ataupun lebih baik lagi untuk uh, masing-masing akan datang ok, uh, selain daripada itu kita juga uh, uh, memohon kerjasama daripada pihak guru supaya uh, untuk akan datang supaya men lebih uh, meneliti uh, gabung jaring di antara subjek dalam projek KMR yang dilakukan supaya kat situ kita nampak uh, sesuatu projek tu ada kaitan dia di antara subjek-subjek yang terlibat dalam projek tersebut. Okey itu antara penambahbaikan yang saya boleh nampak boleh dilaksanakan untuk masa-masa akan datang. Dan selain daripada itu kita tengok juga penglibatan pada pelajar. Contohlah katalah kalau kita ambil tahun 6, kalau boleh biar kita libatkan semua pelajar tahun 6 untuk masa akan datang. Contoh macam yang yang dilaksanakan pada hari inilah. Cuma yang hari ini kita cuma ambil yang terbaik. Okey yang sebelum ni sebelum dapat yang terbaik pastikan semua pelajar terlibat kita nak uh, supaya idea tu muncul daripada pelajar idea kreatif tersebut muncul daripada pelajar dalam pelaksanaan projek tersebut jadi daripada situlah guru-guru dapat menilai uh, apa tahap penguasaan pelajar terhadap uh, mata pelajaran mata pelajaran yang terlibat dalam projek-projek yang dilaksanakan dalam KMR tersebut okey itu saja semoga sekolah kami dapat melaksanakan program KMR di masa akan datang lagi Ustaz. Ustaz. Ya. Yeah. Apakah harapan Ustaz untuk murid dan guru yang telah menyertai showcase KMR ini? Okey, untuk harapan saya sebagai guru besar dan selaku mewakili para mentadbir mengharapkan agar KMR ini kalau ikut perancangan memang ada eh. Ha, berada 3 PM kita 2025 26 hingga 2035. Kalau ada lah masuk dalam TS20, TS35 pula ya, maka harapan kita lagi besarlah. Mungkin murid mengharapkan saya agar guru dan murid lebih uh, mendapat kemahiran yang lebih lagi lah. Maksud saya tu, macamnya guru boleh lagi merancang PDP yang berkesan, berkualiti, penuh dengan strategi, keedah dan teknik. Sebagaimana yang kita laksanakan KMRI ini boleh jadi panduan asas untuk melaksanakan PDP pada akan datang lah. Ha. Terutama perubahan KP kurikulum kita nanti pada 2027. Mungkin elemen-elemen ini lebih menarik lagi PDP kita untuk kita laksanakan pada tahun-tahun akan datang lah. Ha. Itu semua cabaran kita lah dalam TS35 kok ada lah. Ya. Kemudian kita mengharap, saya mengharapkan sikap kolaboratif uh, ini terus menjadi amalan ya, kerjasama, sepakat, persepahaman ini berkolaboratif untuk melahirkan anak-anak yang model insan yang holistik, yang realiti, yang mutadayin. Maksud saya yang lebih profesional. Ya, semua boleh tapi dengan karakter-karakter yang berbeza yang ada bakat-bakat ni insya-Allah harapan sekolah lebih cemerlang pada masa akan datang insya-Allah. Kalau begitu, tahniah kepada semua peserta KMR tahun ini. Semoga kamu semua berjaya di masa akan datang. Encik Adi, apa harapan PIPG untuk program KMR pada masa akan datang? Okey, uh, harapan PIBG, saya selaku wakil uh, PIBG, harapan kami uh, untuk memastikan program ini dapat diteruskan dan uh, pihak sekolah uh, dapat lagi uh, orang kata melahirkan ramai pelajar-pelajar yang lebih uh, kreatif dalam menggunakan bahan buang uh, yang terpakai untuk jadikan uh, untuk jadikan bahan yang boleh digunakan untuk masa depan. Eh, sebab kita tengok banyak barang-barang terbuang eh yang mana kita boleh gunakan lagi. Seperti mana hari ini kita lihat banyak barang-barang yang ter terpakai tapi dengan kreativiti, dengan bimbingan guru-guru, pelajar-pelajar -guru, kita dapat menghasilkan satu barang eh yang boleh digunakan dan juga dapat manfaat semua. Ya, so kami di PIBG sentiasa menyokong apa jua program-program yang dilakukan kena pihak sekolah dalam menjayakan dalam dalam kami di PIBG sentiasa menyokong pihak sekolah dalam apa jua program yang akan pihak sekolah demi untuk anak-anak kita semua. Okay, itu sahaja dengan saya. Semoga ibu bapa dapat memberi sokongan terhadap program KMR pada masa akan datang. Terima kasih dia ucapkan kepada semua tetamu jemputan kerana sudi berkongsi pandangan. Semoga showcase KMR kali ini menjadi inspirasi kepada murid untuk terus berkreatif, berinovatif dan yakin dalam menghasilkan dari kebentuk yang lebih hebat di masa akan datang. Saya Adam, pengacara TVPZ mengucapkan terima kasih kerana mengikuti sesi bual bicara khas ini. Jangan lupa subscribe saluran YouTube Sekolah SK Sungai Karang dan follow Facebook sekolah ini juga. Jumpa lagi dalam siaran TVPZ akan datang dan bye bye.